Kita Grab Rider semua kat luar ni memang hardworking. Woo! Kerja siang malam, cari rezeki. Tapi kalau untuk I rasa tak cukup lah. Gaji diorang berapa dah sangat? Cukup je. Helok macam mana sekalipun. I'm so sorry abang. I earn 50 to 20k, you 3 to 4k je. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang seorang lelaki Grab Rider ini sao. Ada seekor betina ini. Dia biji besar berani hina Grab Rider satu Malaysia lajin tapi miskin. Bye. Dan betina itu siap menganjing. Dia tak akan cari power Grab Rider. Alasan gaji Grab Rider paling banyak pun RM3 hingga RM4,000 je. Sedangkan RM4,000 hanya mampu cukup-cukup bayar makeup dia dan kereta dia je. Dan betina itu siap berlagak lagi katanya. Gaji dia satu bulan ada RM20,000. Oh, tak sekufu. Boy, bagi akulah, jika kau ada duit, mulut setan longkang kau tu jangan busuk sangat. Lebih baik diam-diam je. Betul lah kata-kata Datuk Roshamno. Bila perempuan ada duit sikit je, terus dia berlagak bodoh. Jom kita saksikan video ni. I earn 50 to 20k, you 3 to 4k je. I'm so sorry. I admit, abang Grab Rider semua kat luar ni memang hardworking. Woo! Kerja siang malam, cari rezeki. Kesianlah sebenarnya kat diorang. So what if your boyfriend is a Grab Rider? You accept tak? Tak. No, sorry. I'm not. Why? Tapi kan kata diorang hardworking. Ya, diorang hardworking. Tapi kalau untuk I rasa tak cukup lah. Gaji diorang berapa dah sangat? Cukup je. Tapi sis, dengar cerita kan Grab Rider ni earn around 3k to 4k a month kot. 3 to 4k, skincare I je tu. Tak lepas lah kalau nak bayar my rental house, I punya kereta dah berapa. Mana I nak bayar 5,000 kot. Gaji orang tu apa, bayar kereta I je. Tak cukup bang, sorry. I'm so sorry, I tak minat dengan abang-abang rider. Tapi I admit yang diorang hardworking lah. I earn pun per monthly 15 to 20k. So kalau abang rider 3 to 4k sekarang ni kan tengah isu skufu tau. Jadi I rasa macam tak skufu lah bang. Sorry tau bang. Kalau abang helok macam mana sekalipun, I'm so sorry abang. I earn 50 to 20k, you 3 to 4k je. I'm so sorry. Ini adalah babi. Later. Saya mewakili dadak rider, terutamanya rider Grab, menyokong apa yang betina ni cakap. Sebab kita orang pun tak nak betina yang macam ni. Bagi kita orang, betina ni muka baki-baki je. Awak cakap gaji awak sebulan 15 hingga 20k. Buktilah sikit, sekadar cakap, aku pun boleh. Tahu konten, tapi jangan sampai menghina macam tu. Awak mention semua dadak rider tau. Terasa semua budak-budak rider. Awak kena ingat, tak semua rider ni kerja full time. Ada yang kerja kerajaan untuk buat bayar komitmen seperti rumah sendiri tau. Kereta, motor, lain-lain komitmen lagi. Awak kena ingat tu Minah. Terima Minah eh. Biarlah dia nak laki 15,000 ke, 20,000 ke, 100,000 ke, dia nak kahwin. Pulang dekat dia macam mana dia nak hak dia. Yang helok lagi pun banyak. Tak payah risau. Much later. Sebab perempuan ni Datin, bila dah berkejaya, dah ada duit banyak, dia berlagak. Walaupun dia isteri, dia cakap dah tinggi. Ya, kebanyakan macam tu. Bukan semua, kebanyakan ni. Bila dah ada duit, perempuan ni bila dah ada duit, dia ego. Dengan suami kata, you tahu tak, I penat. You dah balik cepat, you tolonglah buat sekali. I kerja, you kerja, you tolonglah buat sekali. Ini budak-budak. Itulah kena ada give and take. Itu benda simple. So to me it's more on give and take. Tapi Datin terima tak apa saya cakap tadi? Itu memang ada. Perempuan ni bila ada duit, tetapi saya tak cuma, tak semua orang perempuan macam tu. Yalah, saya kata sebahagian lah, ada juga perempuan ni bila dah ada duit, dia dah berpakaian cantik apa semua kan. Dia tengok suami dia tu macam, apa laki aku kahwin ni rupa macam ni kan. Lepas tu dia tengok jantan kat luar tu lebih menarik, dan orang kat luar tu lebih appreciate dia. Dan berlakulah pergolakan rumah tangga. Ini adalah babi. Women. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk Saimel channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.